Hai, kembali lagi bersama saya Swita Official. Seperti biasa, ingat Swita, ingat emas. Oke, kita menjawab kepada salah satu soalan daripada rakan YT kita, yaitu Nur Natalia Channel. Oke, katanya di sini, hai kawan, kalau mau beli emas, apa kegunaan itu nomor-nomor dia? 916, 999, dan lupa sudah semua nomor-nomor dia. Terima kasih kawan. Oke, kita menjawab terus kepada soalan kawan kita ini. Selalunya memang kita tengok nilai-nilai emas macam 999, 916, dan macam-macam lagi nilai-nilainya nih. Tapi apakah maksud dia ini semua? Mari kita belajar tentang ketulinan emas. Oke, ketulinan emas dipanggil sebagai karat, dan semakin tinggi karat emas itu dalam sesuatu produk, maknanya semakin tinggilah kandungan emas tulin di dalam dia. Oke, jadi berikut adalah beberapa jenis-jenis emas mengikut tahap ketulinan. Nah, pertama, emas 24 karat atau 24K. Emas paling tulin dan ia mempunyai ketulinan 99.99% dan dikenali sebagai emas 999 atau emas 10. Biasanya berbentuk gold bar, dinar, ada juga barang kemas. Yang kedua, emas 22 karat atau 22K, di mana mempunyai ketulinan 91.6% emas. Biasanya digunakan untuk membuat barang kemas dan juga dikenali sebagai emas 916. Oke? Yang ketiga adalah emas 21 karat atau 21K. Yang ini mempunyai kandungan 87.5% emas. Peratus lain, kandungan terdiri daripada lain-lain elemen lah, seperti besi, tembaga, dan sebagainya. Oke, yang keempat adalah emas 18 karat atau 18K. Yang ini mempunyai kandungan emas sebanyak 75%. Dikenali sebagai emas paun atau emas 750. Banyak digunakan untuk barang kemas berbatu. Kerana ia lebih keras dan lebih selamat untuk mencengkam batu permata yang mahal itu, kan? Begitu. Jadi kita pergi pula kepada nombor 5, yaitu emas 14 karat. 14 karat ini kita kenal 14K lah, mempunyai kandungan sehingga 58.5% emas. Juga dikenali sebagai emas 585. Kalau dulu-dulu banyak digunakan untuk buat gigi emas. Oke. Dan yang keenam, emas 12 karat atau 12K, mempunyai kandungan sehingga 50% emas. Oke. Dan yang ketujuh, emas 9 karat atau 9K, juga dikenali sebagai emas 375 atau swasa. Kenapa emas perlu dicampur dengan logam lain? Kenapa? Sebenarnya emas tulin sifatnya sangat lembut dan mudah dilentur. Kalau pernah tengok cerita koboi, bila mereka jumpa emas, apa perkara yang mereka buat? Benda pertama yang mereka akan buat adalah mereka gigit emas itu. Sebab kenapa? Sebab emas tulin ini adalah lembut. Jadi kalau kita gigit, dia ada bekas gigi itu. Macam itu. Ia juga tidak sesuai digunakan untuk kegunaan harian. Maka untuk mendapatkan sebatian yang lebih kuat, lebih kukuh, dan sesuai untuk dipakai, logam-logam dan elemen lain, logam-logam lain seperti tembaga,
aluminium besi itu dicampur dengan emas tulin ini. Oke, kita belajar lagi pula formula menghitung kadar emas ini. Oke. Ketulinan emas ini dibahagikan kepada 24 bahagian. Di mana maka cara menghitungnya adalah seperti berikut. Contoh untuk 18 karat. Contoh untuk 18K. Formula 18 bahagi 24 sama dengan 0.75. 0.75 dan kemudian darab dengan 100 untuk kita jadikan kepada peratusan. Maka maknanya 18K ini adalah 75% kandungan emas tulin. Maknanya 18K ini ada 75% emas tulin. Begitu. Nah, dan seterusnya. Oke, maka angka-angka pada barang kemas, jongkong atau dinar bermaksud 999 setara dengan 24K. 916 setara dengan 22 karat. 875 setara dengan 21 karat. 750 setara dengan 18 karat. 585 setara dengan 14 karat, 500 setara dengan 12 karat, 375 setara dengan 9 karat. Oke, berikut adalah pengertian dari emas 9K hingga 24K. Emas 9K, kadar emas, kandungan emas di dalamnya adalah 37,5%. Emas 12K, kadar emas 50%. Emas 14K, kadar emas 58,3%, dan emas 18K, kadar emas 75%. Emas 20K, kadar emas 83,3%, emas 22K, kadar emas 91,6%, dan emas 24K, kadar emas 99,9%. Semoga dengan perkongsian ini terjawab soalan dia oleh rakan kita yaitu Nuratalia Channel, dan kepada semua semoga bermanfaat. Jadi jika ada ingin kongsikan, sila tulis di ruangan komen. Oke, bye.